Hello, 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 hello. Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Okay, habis meeting, jom kita masak for my beloved daughter and also me. Masukkan blue cheese. Wow. Inilah makanan kegemaran kami anak beranak yang memang tak dapat kat mana-mana pun nak kena masak. Apa quattro formaggi farfalle. Okay. Ta-da! Wow. Smells so good. I know. Are you excited? Okay, our lunch ready. Yep. Okay, now mommy kena masak makanan for her dinner. Yeah, this is my dinner. Yeah, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okay? Okay, sedikit eh. Janji-janji. Okay. 1, 2, 3. Okay, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.